Mentan warasbi kekubur. Siapa nyap orang pak menyuplai senam kerta? Kat bau orang lisi pisah ATM. Kat kom gari pohon long. Kaya melang salang ke Virginia. Kilami na laki jongki yang kisah marangkat dan memetih yakti. Kom gajing seolam yang kajing syasiat jong Nelson Alexander. Yau ni orang pak balatip kum Nelson Alexander. La syasiat na kasyadam kat bau orang lisi pisah ATM ke Virginia. Kipulit kilong. Kini kecing jah kelajah ke arpu terik pada Oktober. Hasyua ke San Bajim setiap Hasyua bunyi rangba unlet cegat cakap abu terai. Hakan ikut video balapan blur. Uwe ibrio babat pistol. Ulawan berpen up yung ni rangba anak syadam. Kipulit gila ongru. Hasyua bunyi runar unsiat yung ni rangba. Uni runar lapa petno yung ni rangba. Naka jaka bayu i ke CCTV. Shushu katkum garipuan laong. Hadir mau ni runar ladap siat yung ni rangba. Yel diu la petno na kanege chaka hasyo ab gi bor pulit ken boy. Benda kali yang jugi bor pulit kila pen ken no yuni orang bak menyuk lais nam karta asyo hospital. Henry hadin lais ngi. Uni orang bak ulak lano. Namar kecing mensau kalajur. Ki pulit kila uru. Bau ni urunar. Uklam tu ya kepisa jung ni orang bak. Henry ula syutu tangi kekali jung u. Na kali yang gi bor pulit jung ke Virginia. Kenai kusna madu $10,000. Lani nyulak $10,000. Ya kino-kino giba pentep siya gibor pulit yung ni Runar. Kumbli si Bon.